Orang awam diminta menghentikan sementara aktiviti riada dan rekreasi termasuk perkhemahan di lokasi berisiko termasuk kawasan pantai. Ketua Polis Daerah Kota Tinggi Superintenden Husin Zamora berkata, aktiviti sedemikian tidak sesuai dalam keadaan cuaca buruk dengan hujan lebat selain fenomena air pasang besar yang berlaku di Johor Bahru ketika ini. Katanya orang ramai termasuk pengusaha pusat rekreasi diminta lebih bertanggungjawab, berhati-hati dan peka terhadap keadaan persekitaran sebelum meneruskan aktiviti riada. Beliau berkata demikian pada sidang media di Pusat Pemindahan Sementara PPS Balai Raya Kampung Perpat Sedili Johor Bahru pada Rabu. Terdahulu, Husin membuat tinjauan di beberapa lokasi jalan termasuk Kampung Teluk dan Kampung Simpang Sedili yang dinaiki air sedalam 0.4 meter menyebabkannya tidak boleh dilalui kenderaan ringan.